Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa edisi Jumaat. Menteri Besar Johor Dato' Un Hafiz Qazi terus mengingatkan orang ramai untuk terus peka dengan arahan pihak berkuasa susulan laporan Jabatan Meteorologi Johor, Met Johor, berhubung hujan lebat berterusan sehingga Ahad ini. Amaran hujan lebat berterusan pada tahap buruk dijangka berlaku di daerah Segamat, Keluang, Mersing dan Kota Tinggi. Selain itu, amaran hujan berterusan pada tahap waspada dijangka berlaku di Tangkak, Muar, Batu Pahat, Pontian, Kulai dan Johor Bahru. Dato' Un Hafiz turut memaklumkan air pasang besar akan berlaku dan tertumpu di kawasan daerah Johor Bahru bermula hari ini hingga Rabu depan. Air pasang besar pula dijangka paling tinggi pada Ahad dan Isnin ini iaitu pada paras 3.7 meter di stesen Johor Bahru. Sesudah itu, Kerajaan Negeri dengan kerjasama Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Johor sudah bersiap siaga dengan penyediaan pam di setiap daerah yang terbabit. 16 warga asing ditahan secara berasingan di beberapa permis sekitar daerah Batu Pahat dan Segamat Johor pada 9 hingga 10 Januari lalu. Pengarah Jabatan Immigration JIM Johor Baharudin Tahir berkata, serbuan dibuat di beberapa lokasi panas susulan maklumat awam diterima. Kesemua warga asing tersebut ditangkap kerana melanggar syarat pas ditetapkan, gagal mengemukakan sebarang dokumen perjalanan yang sah dan tinggal lebih masa. Mereka yang ditahan berusia 20 hingga 37 tahun. Kes disiasat mengikut Peraturan 39B, Peraturan-Peraturan Immigration 1963 serta Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Immigration 1959-63-Akta 155. Langkawi bakal menganjurkan simposium saintis pertama di Asia Tenggara pada Jun tahun ini. Simposium yang dikenali sebagai 18 International Symposium on Polymer Electrolytes atau ISPE ke-18 bakal menghimpunkan 300 para saintis electrolyte polymer dari barat dan timur. Menurut pengerusi jawatankuasa penganjur Profesor Dr. Azizan Ahmad, program tersebut bakal berlangsung pada 23 hingga 28 Jun 2024 di Langkawi, Kedah. Tambah beliau, ia bakal menyediakan platform dalam melahirkan saintis tempatan yang bertaraf dunia dan ke arah saintis madani. Tema yang dipilih kali ini ialah pelepasan karbon sifar dengan merevolusasikan tenaga dengan electrolyte polymer untuk aplikasi penyimpanan tenaga. Ujar beliau lagi, buat pertama kalinya ISPE dapat menarik penyertaan terbesar saintis dari negara China. ISPE dianjurkan secara dua tahunan dan kali terakhir dianjurkan pada 2022 di Kanada. Kerajaan Negeri Sembilan optimis menyediakan pelbagai infrastruktur antaranya Dewan Komuniti bagi kegunaan penduduk setempat. Menurut Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun, berharap dengan pembinaan tersebut, hubungan komuniti dapat dieratkan melalui pelbagai aktiviti sosial sekaligus melonjakkan ekonomi penduduk. Jelasnya, sebuah Dewan Komuniti di Bandar Seri Senayan dengan kos anggaran lebih RM4 juta akan dibina bagi memenuhi keperluan lebih 50,000 isi rumah di kawasan sekitar. Kerajaan Negeri menerima RM1 juta oleh Metric Concepts Holdings Berhad selaku syarikat pemaju di kawasan berkenaan. Pembinaan Dewan Komuniti di atas tapak seluas 2 ekar oleh Majlis Menara Seremban itu dijangka siap sepenuhnya pada tahun 2026. My Airline Sdn Bhd memperoleh dan menandatangani perjanjian jual-beli dengan pelabur dari Timur Tengah pada akhir Disember 2023. Justru My Airline dijangka boleh melaksanakan usaha pada masa ini untuk menyambung semula operasi menjelang pertengahan tahun ini. Dengan adanya pelabur baharu, syarikat penerbangan itu dipercayai telah memohon kepada Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM untuk mendapatkan lesen perkhidmatan udara ASL bersyarat, seterusnya sijil pengendali udara AOC daripada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAAM sebelum menerimanya ASL sepenuhnya untuk beroperasi. Sehingga 26 Jun 2023, My Airline telah menerbangkan lebih 1 juta penumpang dalam negeri beberapa bulan selepas melaksanakan penerbangan sebelumnya sebagai syarikat penerbangan tambang rendah di Malaysia. Namun pada 12 Oktober 2023, My Airline mengumumkan pengatungan operasi berkuat kuasa hari yang sama atas alasan menghadapi tekanan kewangan. Dunia semasa berakhir di sini dari sungai ke segara Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, dekat perpaduan penuhi harapan.